ASEAN merupakan sebuah rantau yang kaya dengan kepelbagaian sosio-budaya, etnik dan agama. Sebagai pengerusi ASEAN 2015, Malaysia telah merapatkan hubungan ASEAN dengan warganya. Malaysia akan meneruskan usaha bagi pembinaan komuniti ASEAN. Malaysia telah menganjurkan sidang kemuncak ASEAN ke-26 dan telah mengadakan mesyuarat dengan pelbagai lapisan masyarakat dalam ASEAN. Malaysia kekal komited dalam memastikan keamanan, keselamatan dan keharmonian di rantau ini terpelihara. Kini, ASEAN berada di peringkat akhir bagi penubuhan komuniti ASEAN. Ia merupakan suatu pencapaian yang bersejarah bagi rantau ini. Komuniti ASEAN bakal dilancarkan pada sidang kemuncak ASEAN yang ke-27 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan November 2015 ini. Sertai kami dalam meraihkan detik bersejarah ini. Bersama kita, Satu ASEAN.